18 buah sekolah di 4 daerah di Terengganu iaitu Kemaman, Hulu Terengganu, Setiu dan Dungun ditutup mulai hari ini susulan gelombang kedua banjir. Pengarah Pendidikan Negeri, Jelani Sulong berkata, sekolah terbabit ditutup sehingga dimaklumkan kelak. Di Kemaman, penutupan membabitkan 4 buah sekolah rendah dan sebuah sekolah menengah. Di Hulu Terengganu, 6 sekolah rendah ditutup, manakala 2 sekolah rendah dan 1 sekolah rendah ditutup di Setiu. Turut ditutup Sekolah Kebangsaan Pasir Raja, Sekolah Kebangsaan Jongok Batu, Sekolah Minda Talong dan Sekolah Menengah Kebangsaan Kuala Jengal di Dungun. 35 daripada 41 buah sekolah yang dijadikan PPS bagaimanapun masih dibuka. 6 lagi iaitu 5 buah sekolah rendah dan sebuah sekolah menengah yang dijadikan PPS ditutup.